Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabri Sekilan. Rang Undang-Undang Akta Pembaharuan Semula Bandar. Adakah menolak URA ini bermaksud kita menolak pembangunan? Dan mengapakah KPKT boleh bagi peruntukan untuk membangunkan semula kampung Merucina tetapi bertindak mahu menggunakan URA ke atas kampung-kampung Melayu? InsyaAllah dalam video ini ada sedikit penjelasannya Kita intro dulu la, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian Sekarang ini kecoh dikatakan berkenaan dengan URA Akta Pembaharuan Semula Bandar ataupun Urban Renewal Act ataupun dalam bahasa Melayu PSB di mana akta ini dikatakan bakal memberikan ketegangan kepada orang Melayu dan boleh menyebabkan orang-orang Melayu bandar terutamanya akan kehilangan tempat tinggal mereka dan sedikit demi sedikit mereka ini akan terusir dan sebagainya dan of course lah ada beberapa video saya menjelaskan tentang URA ini tetapi insyaAllah dalam video ini saya telah menemuramah Tuan Haji Fauzi Abu Bakar yang diputus pas Lembah Pantai yang juga merupakan timbalan persediaan pas wilayah persekutuan untuk menjelaskan secara terperinci tentang URA ini tentang apakah itu URA, mengapakah URA ini tidak perlu dan yang paling utama sekali tuan-tuan dan perempuan sekalian Apakah yang boleh aku kali kerajaan tanpa URA ini? Saya kita menjawab dua persoalan yang paling besar. Nombor satunya, adakah betul bila kita tolak URA ini bermaksud kita ini menolak pembangunan untuk orang-orang Melayu? Dan yang kedua, kalau KPKT boleh bagi peruntukan kepada kampung-kampung baru Cina, kenapa tidak yang sama boleh diberikan kepada penempatan-penempatan Melayu? Jom tonton teman-teman saya bersama-sama dengan Tuan Haji Fauzi ini. Tonton sampai habis. InsyaAllah anda akan jumpa jawapannya. Jadi Tuan Haji, um, soalan paling pertama sekali lah kan. URA ni, Urban Renewal Act ni, pembah apa tu Akta Pembaharuan Sebelah Bandar ni, dia sebenarnya apa Tuan Haji dan apa sebenarnya masalah yang sebenarnya boleh timbul akibat daripada URA ni? Sebab ramai orang macam agak tertentangnya tanya jugalah. URA, URA, saya suka sebut URA supaya ia menjadi satu nama yang senang dikenali dan diketahui apa yang dimaksudkan apa yang kita nak bincangkan URA adalah ada daripada nama bahasa Inggeris Urban Renewal Act. Mm -hmm. Urban Renewal Act ini dalam bahasa Melayunya ialah akta pembaharuan semula bandar. Mm -hmm. Dan uh, ini merupakan undang-undang baru ya, undang-undang baru yang akan di dibawa kepada parlimen untuk digazetkan sebagai undang-undang tambahan undang-undang Anud yang baru untuk memudahkan pihak-pihak tertentu melaksanakan pembangunan di kawasan bandar yang melibatkan pembangunan semula. Mm -hmm. Dan uh, sebenarnya URA ini uh, merangkumi beberapa jenis pembangunan yang boleh di gunakan sebagai undang-undang asas mm -hmm. untuk uh, mereka iaitu lah pertamanya ialah pembangunan semula pembangunan semula ini merupakan uh, pembangunan yang dibina di atas tapak yang bangunan yang sedia ada dirobohkan dan dibina semula dalam komponen bangunan pem pembangunan yang baru. Mm -hmm. Bukan sekadar untuk perumahan saja, bangunan baru tadi akan meliputi beberapa komponen-komponen uh, yang lain termasuklah bangunan-bangunan komersial mm -hmm. dan juga pejabat dan uh, retail dan sebagainya. Faham, bergantung kepada apa pemaju nak lakukan di atas pengkajian dan perancangan mereka. Ha. Yang keduanya ialah uh, um, uh, URA ini juga meliputi pembangunan pembangunan yang sedia ada, tetapi yang boleh di uh, naik tarafkan hmm. dan tidak semestinya kawasan bangunan tersebut diroboh, hmm. tapi di diperbaiki dan di Uh, dijadikan satu kawasan ya satu bangunan yang yang lebih selesa, lebih cantik hmm. yang mempunyai identiti-identiti tertentu yang hendak dikekalkan. Seperti contohnya pengekalan warisan hmm. uh, tradisi uh, satu uh, reka bentuk bangunan dan setempat tersebut hmm. ataupun kepung kampung tradisi, kampung-kampung tradisional yang mempunyai ciri-ciri identiti setempat yang ikonik kepada a uh, uh, penempatan dan negara kita. Faham? dan uh, mempunyai juga unsur-unsur uh, yang perlu dikekalkan untuk menyatakan uh, bahawa uh, pendapatan tersebut ataupun kawasan-kawasan uh, tersebut diduduki dan uh, telah di, di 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 sudah lama menjadi uh, tempat uh, satu penduduk yang mempunyai uh, asal uh, rangkaian keturunan mm -hmm. yang lampau Hmm. sudah lama di situ, contohnya orang Melayu hmm. Kampung Melayu contohnya ya, Itu sebagai satu warisan yang perlu dikekalkan Faham. Dan uh, satu lagi Ialah untuk refreshment Refreshment ni adalah kawasan-kawasan Untuk pensegaran, hmm. kalau kawasan tu nampak Lesu tak semestinya robohkan bangunan, tetapi uh, refreshkan dengan facility-facility lain yang dapat membantu contohnya Mengadakan plaza ke, menjadikan landscape-nya lebih menarik Pertaman ke, yang. taman ke Dengan perkara-perkara uh, yang dapat menarik perhatian orang Faham ha, itu. Jadi um, tanpa URA sekalipun, sebenarnya apa yang telah dicadangkan oleh kerajaan Di bawah Kementerian Perumahan Kerajaan Tempatan hmm. telah pun dilakukan Betul hmm ah uh, so contohnya bangunan Sultan Sulaiman mm. dikekalkan sebagai bangunan heritage mm. dan juga perumahan-perumahan Melayu Kampung motem di Melaka. Yes. Kampung Melayu Kayu yang sudah beratus tahun usianya, dia boleh di dijadikan sebagai satu kawasan kampung warisan dan juga uh, kemudahan kota tersebut kerajaan boleh memberikan suntikan modal untuk memperbaiki dan upgradekan fasiliti mm. dan juga keadaan Rumah tu sendiri kemurahan di kampungan itu. Faham. Ianya menjadikan satu tarikan kepada pelancong, pelancong. Kan? ya yeah, mm -hmm. itu dia ya. Yeah? Jadi dia tak payahlah macam susah payah nak kena buat URA, turunkan nilai ambang dari 100% ke 78% kan semata-mata nak alasan dia untuk memperbaiki prasarana, nak meningkatkan taraf hidup. Tak perlu pun kan kau ikut kan ah uh, perkara ni tak perlu sebab sebabnya sudah pun berlaku usaha-usaha tersebut upgrading of infrastructure and utilities terus mm -hmm. kepada kepada semua kawasan pembangunan yang sedia ada tu ada sudah berlaku dan negara-negara lain sekalipun uh, begitulah yang dilakukan di dalam urban di dalam urban uh, apa uh, ni uh, development and upgrading program dia orang. Faham? Jadi kita sebenarnya kalau tidak ada perubahan bangunan yang diperlukan dan tak, dan kemudahan-kemudahan infrastruktur sudah satu apa ni sudah boleh di, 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 disediakan di, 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 di tanpa perubahan atau pengambil alih atau merata, apa ni bangunan-bangunan yang sedia ada. Dia just refurbish yeah. je kan? Refurbish and upgrading Upgrading, refurbish ha. And lepas tu Nak macam Orang kata apa Tambah nilai lagi lah kan Saya cerita Ya, yeah, tambah nilai Tapi penduduk Pemilikan harta tersebut Masih orang yang sama Tapi usik tak perlu diusik hmm, Itulah okay. Yeah. dia uh. Ha. Tapi itulah Bila benda ini sebenarnya Boleh dilaksanakan Tanpa perlu ada URA Tak payah kita nak Minta orang tu pindah ke Ataupun bersetuju Untuk reclamation of land Ke apa-apa kan Seperti mana yang kita tahu URA ni bakal dibuat macam tu jadi kenapa agaknya PMS kan? Kita je sebut nama PMS lah ya. Kita tak cerita KBKT lah. Kita cerita PMS tu. Sebab beliau ni lihat begitu lantang memarahi mereka yang menentang URA ini sampai ada yang beliau kata beliau nak turun untuk berhadapan dengan mereka yang nak demo untuk anti-URA ni sebagainya. Tapi itulah. The thing is, PMS juga kata yang konon-kononnya bila URA ini, bila kita bantah URA, seolah-olah macam kita menentang pembangunan untuk kawasan orang Melayu ni. Betul ke macam tu, Tuan Haji? Saya tak setuju dengan uh, kenyataan tersebut. Uh -huh. uh, sebab orang Melayu bukan anti pembangunan. Uh. Orang Melayu sedia menerima apa-apa pembangunan -apa uh -huh. dan orang uh -huh. Melayu mengharapkan pembangunan yang berlaku. Tetapi apa yang apa, uh, apa yang akan berlaku dengan uh, adanya undang-undang baru hari ini sebenarnya ada yang tersirat. Uh -huh. Hasrat di dalam UR ini bukan sekadar sekadar hanya untuk membuat pembangunan semula dan juga perkara, -perkara yang telah saya sebutkan tadi. Mm -hmm. Tapi hasratnya ialah untuk memudahkan proses pengambilan harta pemilik terutamanya harta yang dimiliki secara harta strata. Harta mm -hmm. strata ini ialah pemilikan rumah-rumah yang bertingkat macam rumah pangsa semua. Rumah pangsa, rumah flat yang mana satu tapak tu dinaikkan beberapa tingkat dan diberikan pemilikan beberapa pemilik bergantung pada keluasan ruang-ruang uh, rumah tersebut. Unit-unit itulah. -unit, unit tersebut dan diberikan hak milik setiap unit mm -hmm. mengikut pada uh, tingkat dan juga ruang tersebut. Faham. Jadi uh, kalau undang-undang uh, yang sedia ada hanya membenarkan pengambilan tanah tersebut, pemilikan hak milik tersebut dengan mendapat kebenaran 100% ataupun persetujuan 100% daripada semua pemilik. Mm -hmm. Itu syarat undang-undang yang sedia ada iaitu mm. uh, akta undang-undang uh, hak milik strata. Mm -hmm. Jadi kalau tidak dapat uh, kebenaran dan keputusan dan per, dan, ke, dan persetujuan daripada pemilik, maka uh, harta tersebut tidak boleh diambil oleh sesiapa sebab tu hak pemilikan uh, individu dan hak pemilikan rakyat ya. Mm -hmm. Jadi apa yang nak dilakukan sini ialah URA ini akan cuba merubahkan hak persetujuan ambang persetujuan ni panggil. Mm -hmm. Itu uh, threshold consent. Ambang persetujuan ini yang 100% ini akan diturunkan kepada 80% sahaja uh, persetujuan. Mm -hmm. Jadi maknanya walaupun 20% pemilik tersebut tidak bersetuju Maka pihak pemaju diberi kebenaran oleh kerajaan juga untuk melaksanakan cadangan mereka untuk mengambil, meng meroboh dan membina bangunan-bangunan baru di panggung tersebut. Secara Pak Serela lah tu. Seolah-olah secara Pak Serela. Mm -hmm. Walaupun di dalam uh, Al-Aqta pengambilan tanah mesti dipersetujui oleh semua pemilik mm -hmm. dan mendapat pampasan yang menasabah yang setimpal yang lah setimpal kan. Yang setimpal dan dipersetujui. Mm -hmm. Ada seller, ada buyer. Ha, soalah gitu. Jadi dengan hak tersebut, 20% daripada pemilik tersebut tidak ada suara untuk membantah hak mereka tidak bersetuju untuk jual. Jadi berlakulah kezaliman di situ. Dan mengikut Islam itu adalah satu kezaliman. Sebab saya ada perasan juga macam dia sampai satu tahap, dia akan jadi macam compulsory acquisition. tak? Ya, seolah macam tu dia, dia, dia uh, dalam akta pengambilan tanah pun ada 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 clause uh, competition ya, lah. tetapi mm -hmm. corporate acquisition ni adalah khusus untuk kemudahan awam. Betul. Kalau mm -hmm. macam contohnya kerajaan nak buat uh, LRT contohnya kan. Ya, yeah. ha. nak buat LRT, nak buat masjid kat situ ke, atau, atau highway, ke. highway nak ke, ha. lalu kat situ ke, ha itu bukanlah kan? untuk pemaju swasta ini buat rumah kondok kat situ bukanlah kan ya bukan untuk commercialize bukan Aha. untuk untuk dijadikan sebagai hasil apa ni Perniagaan jadi uh, itu yang kami bantah mm -hmm. dan juga di dalam akta baru ni URA baru ni dia ada klasifikasi pula ambang persetujuan tadi daripada 80% kepada kawasan-kawasan perumahan yang berumur kurang daripada 30 tahun maknanya 30 tahun kurang apabila tahun baru dibina maka dia tertakluk kepada 20% apa 80% uh, apa persetujuan. Mm -hmm. Tapi kalau bangunan tu dah lama sikit lebih daripada 30 tahun mm -hmm. diturunkan lagi kepada 75%. Mm -hmm. Lagi ramai pula pemilik-pemilik yang tidak bersetuju terpaksa rela dengan cadangan uh, tersebut dan sekiranya kawasan bangunan tu dah lusuh, dah lesu mm -hmm. uh, jadi usanglah kan. Jadi usang hanya mereka memerlukan 50% 51% saja. Itulah lagi teruk. Lagi teruk ya. Yeah? <laughs> uh, walhal uh, banyak lagi kawasan-kawasan lain yang pemaju boleh cari tapak sebagai tenti untuk buat pembinaan. Tapi ada juga strategi-strategi mungkin kawasan tersebut adalah kawasan yang terpilih kerana berada dalam satu kawasan yang strategik. Ya, macam Kampung Baru contohnya. Contohnya Kampung Baru, Kampung Sungai Baru yang menjadi perbicaraan ya, isu sekarang ni. Ha. Sebab Kampung Sungai Baru ni merupakan satu penempatan satu kawasan perumahan hanya di pinggir Golden Triangle saja. Oh betul betul. Dipisahkan dengan highway saja di sebelah tu dah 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 bangunan bangunan pejabat pejabat yang besar dan apartment apartment yang mahal mahal hmm. dan sudah jadi ibu kota yang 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 yang, yang, yang kosmopolitan lah. Yang kosmopolitan dah jadi. Ha. Jadi itu yang nilai tanah di situ dah mahal. Oh tengok dunia. Ya walaupun rumah tu dibina 30 tahun yang lepas, tapi nilai tanah sudah, -sudah naik oleh kerana berada di dalam keadaan prime area. Ya, yeah, dia punya kawasan tu. Di dalam kawasan tu sendiri. Jadi pampasan pun sepatutnya penduduk-penduduk pemilik tersebut mempunyai dapat apa ni pampasan kalau mereka bersetuju pun pampasan yang ti, yang bukan setara pampasan-pampasan yang biasa di rumah-rumah pangsa -rumah yang biasa. Bukan cerita ikut harga rumah itu saja tapi kena ambil kira value keseluruhan tak betul tak? Betul. Value tanah, value persekitaran, dan juga infrastruktur yang sudah ada menyokong kawasan tersebut. Ya betul. Dan juga social impact yang ada di kawasan-kawasan tersebut mm -hmm. akan memberi impact kepada uh, pembangunannya baru dan kepada mereka-mereka yang duduk di sekelilingnya juga. Mm -hmm. ha, jadi itu di antara, di antara perkara yang, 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 yang perlu dinilai lah. Ha, di Ki, dalam negosiasi tersebut Kiranya bolehlah kita katakan Yang sebenarnya kita bantah URA ini Bukanlah kerana kita nak menolak pembangunan Tanpa URA ini pun Pembangunan boleh laksanakan juga Tak ada masalah sebab Memang banyak berlaku pun Contoh macam kat Kerinci kan Dekat tempat Tuhaji kan Even dekat Kampung Abdurrahman Hukum Kita boleh sekadar beberapa contoh kan Even KL tu sendiri Macam dekat tempat saya sentul pun Sama juga jalan dia Tanpa URA pun Naik juga kondom lambat-lambat kat situ kan mm. Tapi itulah Pokoknya sekarang inilah Keadilan Dan juga orang kata apa Nasib para penduduk asal di situ yang kita pertamakan sekarang ni. Betul tak? Ya. Yeah. Uh, saya setuju. Uh, tanpa URA pun, pembangunan boleh berlaku. Dan kerajaan pun, di dalam usaha untuk mengadakan undang-undang baru URA ni, ada juga yang termaktub di dalam undang-undang yang sedia ada, pembangunan-pembangunan boleh dilakukan tanpa mengambil uh, alih kawasan-kawasan perumahan tersebut. Dengan dia kena pastikan jenis-jenis pembangunan. Contohnya, hmm. macam tadi lah, uh, katalah kampung tradisi. Yes. Kerajaan boleh upgradekan kampung tradisi <laughs> dengan infrastrukturnya baru, jalan dan longkang yang baru, memasuk saliran, me baru. saliran yang baru, IT, IT punya services yang baru. Hmm. Kabel semua everything kan? Kabel dengan fiber, fiber optik dan sebagainya. Dan juga mungkin kawasan-kawasan perumahan yang lama tersebut digantikan dengan bahan-bahan Bahan-bahan yang baru. Mm -hmm. Tapi mereka bentuk dan juga susun atur. Kekalkan. Kekalkan. Jadi ada ciri-ciri yang asal mm -hmm. dan ciri-ciri tradisi yang menjadi aset kepada kawasan tempat tadi. Menjadi satu tarikat kepada pelancong juga. Sebab kawasan perumahan tersebut adalah satu living museum. Yes. Kepada negara kita. Heritage kita Heritage kan. Heritage kita. Yeah. Sebab saya pun teringat juga. Sebab Ngakomeng, Menteri KBKT baru-baru ini umumkan yang kerajaan memberikan peruntukan berapa ratus juta saya ingat Kan mahal jugaklah lah untuk membaik pulih dan juga untuk orang kata apa nak upgrade kampung-kampung Cina. So saya rasa benda yang sama juga boleh digunakan pada penempatan-penempatan Melayu ni betul tak? Betul Konsep yang sama kan? Yeah. So kalau orang kampung Cina pun dia boleh upgrade tanpa mengambil kira Yura Kan URA tu dan kenapa dia tidak gunakan pendekatan yang sama kepada kawasan-kawasan Melayu Contohnya macam kampung baru kan kawasan tu memang ikonik Merupakan antara penempatan terawal orang Melayu dekat tengah-tengah bandar Kuala Lumpur kan yeah. So kenapa dia tak buat macam tu? Jadi tu lah kenapa je? Ini, ini ini soalan kita panggil ini mungkinlah soalan lah. Soalan yang kita kata macam nak kata sedikit segak jarang pun segak jarang jugaklah. Kenapa agaknya kan macam berlaku double standard kat situ? Ya, yeah, um, apa yang kita apa yang kami dapat lihat lah sebenarnya um, mereka boleh melakukan upgrading dan apa ni ke conserve and preserve Kawasan-kawasan uh, heritage tadi, jadikan sebagai kawasan yang mempunyai nilai tinggi dari segi pelancongan hmm. Saya ambil contoh lah, sebagai contohnya Di Amerika sekalipun, dia ada satu, tak silap saya, San, Ho, San Juan ke apa semua, satu kawasan Spanish Yang duduk di Amerika, San Juan, yes San Juan, San Juan, yes. San Juan Spanish tu Dia kekalkan, yeah. dia kekalkan reka bentuk dan penempatan dan fortress yang sedia ada Jadi kesempatan satu kawasan pelancongan dan orang nak pergi di sana hanya nak tengok kawasan pelancongan tersebut. Kerana itu di antara heritage yang ada di sana dan menjadi tarikan utama yang tidak ada di tempat lain. Betul. Dan kalau di Kampung Baru contohnya. Uh, kenapa mereka berhajat sangat untuk membina uh, dan mengambil uh, kawasan perumahan yang sedia ada di pinggir di, di Kampung Sungai Baru itu adalah kerana tidak lain dan tidak bukan, saya rasakan bahawa untuk pembangunan, untuk profiteering. Yes. So, value dekat situ. Value di situ dan uh, ada opportunity for them uh, untuk maximize the profits oleh kerana kedudukan kawasan tersebut berhampiran mm -hmm. dengan Golden Triangle. Ya. Yeah. Dan juga di kawasan tersebut juga um, merupakan buat masa sekarang ni ada khilaf. Ada dinyatakan oleh pihak DBKL mengatakan bahawa Kampung Sungai Baru ini terkeluar daripada MES. MBS. Dan ada penemuan yang baru yang membuktikan bahawa Kampung Sungai Baru adalah asalnya berada di dalam MES. Ya, ada geran tu kan? Dah ada geran tu. Jadi perkara ini sebenarnya perkara yang dilakukan sekarang ini di di, di Kampung Sungai Baru telah mengelanggari apa nama ni uh, peruntukan undang-undang uh, yang Uh, merangkumi undang-undang pembangunan di kawasan MES. Mhm. Mm Yaitu harta tersebut tidak boleh dijual kepada selain daripada orang bui putera Melayu mm -hmm. dan juga kawasan tersebut tidak tidak boleh dibina atau dijual kepada pemilik yang bukan orang Melayu. Faham, ya. Jadi di sini akan berlaku satu uh, saya rasa uh, satu usaha pertumbungan uh, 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 perundangan saya rasa. Sekiranya uh, Kampung Sungai Baru akan diteruskan oleh pihak pemaju untuk bina uh, Kerana akan berlakunya tentangan dan juga cabaran dari segi uh, peruntukan undang-undang Oleh pihak pemilik-pemilik yang tidak bersetuju Faham. Untuk uh, diserahkan pemilik-pemilik harta mereka untuk pemaju untuk bangun di atas kawasan heritage mereka Faham ya. Jadi itulah apa-apa itulah penerangan yang saya kira ringkas sebenarnya Sebab kena cerita tentang URA ini Sebenarnya dia memerlukan masa yang sangat panjang Kena buat podcast sebenarnya Tetapi sekurang-kurangnya dengan penjelasan yang boleh katakan Telah cuba diringkaskan sebaik mungkin oleh Tuan Haji Fauzi tadi InsyaAllah dapat membolehkan kita faham Tentang mengapakah kita menolak URA ini Yang masih lagi merupakan rang undang-undang pada ketika ini kan Dan mengapakah kita perlu penambahbaikan Tanpa memerlukan URA pun sebenarnya Sebab benda dah ada Cuma sekarang ni cuma tinggal The political will of the government untuk benar-benar menjaga hak orang Melayu tetapi dalam masa yang sama juga tidak menghalang pembangunan dekat kawasan itu. Kalau kampung baru Cina anda boleh bagi peruntukan sampai beratus juta ringgit untuk pembangunan tanpa ambil hak mereka dan kenapa tidak dekat kawasan-kawasan Melayu ini. Jadi apa-apa pun, terima kasih kepada menonton dan kepada kerajaan. Saya cakap tu terang. Sekarang ini anda memang, saya faham anda nak membangun dekat negara. Tetapi jangan gadaikan hak orang Melayu dan juga orang India dekat KL ni terutamanya dan juga di bandar-bandar lain semata-mata kerana serakah anda untuk mendapatkan keuntungan mudah melalui pemaju-pemaju ini. Saya tak tuduh tetapi kelihatannya itulah yang terjadi. Tetapi kalau anda tak faham-faham juga, senang cerita. Saya dan Tuan Haji Fauzi nak tanyakan anda soalan ini. Kalau anda boleh jawablah. Mau tak Tuan Hamba kalau Hamba kirimkan ke akhirat?